Okay, kereta wajah MMC manual hari ini. Okay, abang datang dari mana? Seremban. Seremban. Okay, abang ni datang dari Seremban. So masalah abang ni kenapa? Ya, timing dia. Okay. Kalau on aircon lagi teruk. On aircon dia teruk lagi ya. Okay. Dia mati sendiri ya. Okay, tak apa, kita test dia main kereta dulu. Nanti kita tengok apa yang perlu kita buat. Alright. Okay, kita dah masuk sistem. Kita tengok ada tak fokus. Fokus tak ada, cantik. Ini kita tengok yang kita perlu dulu untuk idling. Yang lain punya nanti dah siap boleh cek. Okay. Alamak. Bos, you punya TPS rendah sangat, nampak tak yang pertama tu TPS? 351.5 MV saja. Sepatutnya kena ada dalam, kalau you pakai, dah pakai K20 kan, perlu ada dekat dalam 683 ke 703 macam tu. Tapi kita try dululah, tengok mana satu setting yang paling cun untuk kereta you. Tak mesti yang kena 703 punya. Kita test dulu. Okay. Yang lain, I rasa tak ada masalah. Stepper motor nanti kita test tengok. Tapi TPS ni memang tak betul lah. Okay, kalau kena set dulu lah. Kita setkan dulu TPS, kita kena start kereta dulu. Setting TPS, selalu I start kereta dulu. Okay, the engine light sudah padam, kita start. Ini ada adjust tu base screw tinggi sangat eh. Dah buka, tinggi sikit. Kalau tak, susah nak pandu, betul tak? Oh. Okay, ngam. Kemungkinan besar dia punya stepper motor dah rosak dah. Kita tengok dulu ya. Okay, untuk set TPS tu, kita kena set TPS ni, kita kena longgarkan dua skru ni, atas dengan bawah, skru nombor 7. Jadi kita longgarkan dulu. Sebab dia punya TPS rendah sangat ni. Okay, light bagi dia 64.5. Okay. Okay, kita bagi dia 64.5 dulu, nanti baru kita adjust. Kita nak check dulu stepper motor. Okay. Set, ngam, siap, lock balik. Okay, kalau lock balik akan okey dah. Timing tinggi sangat, lock down dulu. Biasa kalau engine dah panas, dia duduk rendah sikit lah. So, duduk macam ni lah, 8.5 macam ni saja. Tapi abang ni mungkin dia punya stepper motor issue dah. Okay, kita cuba buka stepper motor dulu dekat bawah ni. Kita tengok dulu. Alright. Okay, kita RPM dah set rendah sikit. Kita tengok dia punya on aircon dia pergi mana ya. Okay, on aircon. Tak jadi dah. Dia tak boleh hold dah. Okay, mati terus. Okay. So kita check dia stepper motor. Engine sudah mati sendiri dah. Tapi masuk aircon punya loading masuk, dia terus tarik. Lepas tu RPM turun, mati terus. Alright. Okay, off dulu. Kita check stepper motor dia tu. Okay bang, I kena check even stepper motor dulu ya. Okay. Dah pernah tukar stepper motor? Mesti ya. Ya. Ok,
okey, stepper motor dia dekat bawah tu. So kita kena buka ni, buka ni, buka ni. Okey. Saya buka dulu. Okey, kita dah keluarkan dia punya air filter dengan dia punya air intake, lepas tu hose ni. So kita boleh nampaklah dia punya stepper motor dekat situ ya. Yeah. Okey, stepper motor dia. So kita cabut dia punya soket dulu. Okey. Baik, kita check dia punya soket punya reading dulu. Kena pasti dulu. ECU IC stepping tu kena, untuk stepper motor punya stepping tu kena betul. Kalau tu rosak, kena buy pulih ECU dulu. Kalau tak, tak jadi. 10 biji baru you pasang, 10 biji punya stepper motor dia tak akan cantik. Dia tak berfungsi sebab tak dapat signal yang betul. Kita try je. Kita tengokkan dia punya reading dulu ya. Check dia punya ECU IC. Okey, yang merah set dekat ni. Okey, diode punya logo. Lepas tu yang merah pergi ke negatif. Okey, pergi ke negatif ya. So lepas tu yang hitam ni kita test dia punya pin. Pin socket stepper motor. Pin 1, 3, 4, 6. Okey, pin 1 kita tengok reading berapa. 495. Okey. Baik. Pin ketiga. 495. Okey. IC pertama dah okey. IC kedua. 496. Okey, pin 4 ah. Sekarang pin nombor 6. 495. Okey, dia punya beza satu je tak apa. Kalau dia beza 10 atau ke atas baru masalah ya. So dia punya beza 4 dengan 6 adalah 1 saja. So tak ada masalah. So 1 dengan 3 confirm cantik. Okey. Dia tak ada perbezaan. Ya, nombor sama. Okey, kira macam ni. ECU IC tu okey ya bang. Tak ada masalah. So kita kena buka stepper motor dulu, nanti kita check stepper motor. Kan tiga skru je stepper motor. Buka tu di depan sikit. Dia blok dia punya skru. Jaga-jaga panas juga sebab dia nampak tak dia punya plug head tu dah keluar, dia tak masuk balik. So kita check dulu. Oh, salah dia dekat mana. Kita test dia punya pin 1 2 2 3 4 5 5 6. Kita tengok dia punya reading. Okey. Kali ni nak check, kita perlu pusing multimeter ke 200 ya. Ohm 200. Okey.
satu dengan dua. Tengok dapat berapa. Satu dengan dua. Pin satu dengan dua. 40 plus, okey. 2 dengan 3. Ha. Nampak tak? Rendah sangat. 7.9. 1 dengan 2 40 plus. 2 dengan 3 out dah. Okey, tak apa. 4 dengan 5. Sa for almost nak 40. Oh, tak ada. Out juga. Out juga. 2.5 2.4. Try sekali lagi ya. Oh tak tak tak, almost 37.5. okay. 5 dengan 6. Okay, actually 4, 5, 5, 6 dia okay, 1 koi. Tapi yang koi atas ni 1, 2 dia okay. Nampak tak? Yang 2, 3 sudah tak okay. Okay, nampak tak? 7.8 lebih saja. So koi dia sudah kong. Stepper motor punya koi dekat dalam songkok. So kena ganti stepper motor baru, buat resetting balik. Bang, kena ganti ya. Stepper motor. Ah, stepper motor dah rosak dah. Stepper motor 3.5 3 bulan warranty. Barang Japan ori ni. Lepas tu pasang checking ni cuma 100, so 4.5 ni. Okey ah. Yang full ya. Boleh, tak ada masalah. Tapi tu memang tu confirm ah. Confirm. Sebab I dah tunjuk you mah. Patut dia punya 4 reading tu dia kena dekat. Ada satu tinggal 7.7 kan, 7.8 tu. So dia tak boleh gerak. Maksudnya kepala dia boleh boleh keluar, dia nak tarik balik tak tak boleh dah. So dia tak boleh tahan dia punya aircon punya loading tu. So kita kena ganti. Okay. Barang mahal ni, siapa nak beli? Jangan takut. Saya sudah confident dengan dia punya barang. Saya deal dengan dia sudah almost masuk tahun ni 11. Tahun ke 11. Oh. Hmm. So dia punya barang saya tahu dia okey ni. Sebab original lah. Barang original. Member saya. Oh. Dia tak pakai ni lah, senang sikit. Nah, member saya pun pakai wajah. Hmm. Dia ada masalah ni juga ke? Dia yep. Ni kita masuk. Stepper motor apa? Apa problem ni stepper motor? Dia punya koi rosak. Dalam dia dalam ada dua koi. Satu sudah rosak, dia tak boleh tarik balik. Okey, kita masukkan yang original, ori di Brunei. Masuk dulu, pasang cantik dulu. Dia punya case sama dengan kereta you ke? Tidak. Dia saya tanya, kalau timing jatuh, stepper motor problem kan? Kena check lah, macam saya ni, kena check lah. Kena check baru tahu. Kadang-kadang bukan stepper motor, sebab setting lari ke apa ke pun boleh jadi juga. Tak semestinya stepper motor. Kena tengok. Jadi saya kena datang check dulu, lepas tu tengok apa yang perlu ganti, kita gantikan. Kalau nak cakap memang susah, tak ada check lah. Macam you sakit, you pergi hospital, so you kena bagi doktor check dulu. Ya, bau benda ubat. Kalau tak, nanti cincai bagi ubat, kena lah doktor tu. Bagi saya, saya boleh bagi ubat je. Tetapi, tukar ni, tukar itu, nanti you kena bayar bang. Betul tak? Ya. Yeah. Kita ganti apa yang perlu saja. Yang tak perlu. Jadi memang, tukar. Apa tu? Yang lama punya. Ini yang lama punya lah. Ini baru. Dah. Dia tukar ni. Tukar apa? Siapa? Ini. Ini nampak baru ke nampak lama punya?
Ah, tak pasti lah bang. You kena tanya, you tanya saya pula bang. Ah, tak pasti lah. Okay, lepas tu kita kena cabut dengan bateri dengan buat reset nanti rakam. Okay, kita dah masuk stepper motor, dah adjust dia punya TPS, nanti tengok perlu tinggikan ke tidak. Okay, lepas tu dah cabut bateri tadi, buat cranking 2-3 kali, lepas tu pasang balik bateri. Okay, bateri negatif saja kita buka, lepas tu kita buat pasang balik. Okay, lepas reset sekarang ni nak buat base timing setting. Okay, kita tutupkan dia punya base screw dulu sebab biasa buat setting biskul tu tak payah buka semua. Okay. Start. Sekejap nanti saya start. Okay, dah okay. Lepas tu buka setengah plus, tak sampai satu tau ya. Okay. Kalau kita on kunci kan, akan dengar dia main stepper motor pusing. Okay, bagi orang dengar stepper motor pusing dulu ya. Okay, dengar dia main bunyi ya. Okay, ini bunyi stepper motor. Kita buat reset, dia akan pusing, dia akan ada bunyi. Bunyi macam ni, macam ni lah dia tarot. Dia pergi balik ke home step, dia buat adjustment. Okay, lepas tu check engine light sudah padam. Okay, kita boleh terus start dulu. Okay, sekarang nampak dia stabil kan. Kita start. Okay, sekarang ni kita buat masuk sistem dulu. Okay, sekejap, masuk sistem. Hai, inilah saya. Hello. Okay, kita masuk sistem dulu, kita tengok. Okay, sekarang nampak, tengok, kita dah tutup banyak dia punya screw, buka hanya 50-75% sahaja, tak sampai satu round kita buka. Dia punya timing tu sudah okey, tak perlu buka tinggi-tinggi. Okay, nanti kita buat dia lebih timing. Okay, sekarang masuk sistem dulu. Masukkan sistem dulu, nanti kita tengok balik timing ni dia sekarang ni, timing dia macam mana, macam ni. Okay. Okay, engine light kali-kali tadi sebab masuk sistem. Okay, macam biasa fault code tak ada ya. Tak ada fokus. Okey, cantik. Lepas tu kita tengok apa yang perlu. Okey, sekarang TPS. TPS sudah 64.5. Okey, coolant temperature sensor 84. RPM dekat 7.5 macam tu. Stepper motor duduk dekat 22 step. Alright, kita bagi dia panas dulu. Okay, nanti kita on aircon, kita akan tahu dia boleh hold ke tak aircon punya loading. So stepper motor punya kerja, sebab ECU akan bagi signal kepada stepper motor untuk jalankan kerja masa aircon compressor on, loading masuk. Okay, alright, kita tunggu sampai dia panas dulu, nanti kita check balik dia base timing. Kalau ngam tak payah set, kalau tak ngam kita setkan. Okey, kita tunggu dia panas dulu. Okey, almost dah panas. Okey, masuk dalam ada. Okey, dah 95 degree Celsius macam tu dah okey. Kita nak masuk check dia punya base timing dulu. Tengok okey ke tak, perlu buat setting ke tak. Kita perlu naikkan lagi sikit. Sikit.
Okey, dah. Kita masuk dulu. Okey, offkan enjin dulu. Okey. Lepas tu kita buka balik. Okey, yang kelip-kelip tu sebab masuk sistem pakai Dynostus. Okey, dah masuk, kita sekat, startkan dulu. Okey, cantik lah. Alright. Kita masuk, tengok apa yang perlu dulu. Okey. GPS, bateri. Okay, 644. Okay, kita start. Sekarang dia 8.5 lebih. Alright. Kita bagi kipas pusing dulu. Kipas pusing, temperature dia kena sampai 104 degree Celsius. Lepas tu sebelum dia dah pergi ke 105 degree Celsius, dua-dua kipas tu akan buka untuk cool down kan engine ni. Okay. Kita biar dia sampai 104 plus-plus, nanti dia akan start fan dia. 101 dah sekarang. Kita bagi dia panaskan dulu. Kita tunggu sampai kipas pusing dulu ya. Okey, sekarang 102 dah. And temperature dia. Okey. Biasa kalau kita tengok temperature ni sudah ada naik kan, jangan risau dulu, you pergilah check. Kadang-kadang bukan sebab kereta overheat. Ini kadang-kadang dia punya temp switch ni dia akan jadi gila tau. So, kalau boleh masuk sistem, kita tengok dekat sini. Okey. Wajar kalau kipas pusing dia 104 sebelum dia ke 105 degree Celsius. So dia punya kipas akan buka, akan pusing, cool down kan radiator sampai 95 ke 93 degree Celsius. Okey, lepas tu dia akan continue lah sampai tahap 104 plus-plus, sebelum 105 dia akan buka lagi, cool down lagi. Okey, dah sampai nanti dia buka lagi, dia cool down lagi. Okey. So sekarang ni 104 dah. Sekejap lagi kipas akan buka. Okey. Kita tunggu sekejap lagi ya. So anytime dia akan gerak sebelum dia jadi 106 ke 105. Okey. Kipas akan buka. Kipas buka, kita akan tahu sebab stepper motor akan buka lagi di restart. Nah, dah buka dah. Stepper motor sudah gerak, buka di mid-step. So, kipas pun sudah jalan. Okey. Kipas dua-dua tu pun sudah jalan. Sampai dah 95, 93 mana, biarkan stop. Ha, dah turun dah. So, kita tengok dia sampai berapa. Oh, 95 degree Celsius. Okey. So, kalau nak check tengok kereta betul-betul panas overheat ke tak, tengok dekat Dynostus ni. Nah. So, sekarang ni dia ada duduk dekat 90 lebih. Cantik ah. Ini optimum temperature. Okey. Sekarang kipas dah berhenti, kita motor tutup balik. Okey, sebab ada loading dekat kipas, dia akan buka. Okey. Sekarang kita buka aircon. Kipas 1. Cantik, dia terus, dia akan adjust naik 8.5. Kipas 2, kipas 3, kipas 4. Okey, nampak tak dia punya step? Dia punya step buka 6.9, adjust lagi
dia, kalau kita buka aircon, ECU akan minta stepper motor kerja akan pergi ke 8.5 plus minus. Nampak tak? RPM ni dia akan gerak. Cantik lah. Stable dah. Okay. Kalau ada isu on aircon timing drop, barang ni senang serta saja. Kita check dulu masalah dia datang dari ECU atau stepper motor atau TPS. Barang-barang ni kita kena check balik, tengok mana yang tak ngam, kita buat balik. Okay, baru cantik. Cantik lah. 8.5 dia duduk on aircon. Kipas 4 paling sejuk. Tak nampak ni. Kipas 4 paling sejuk ya. Alright. Okay. Lepas ni kita bukakan lampu dulu. Kalau buka lampu dia ada drag sikit, biasa. So bagi dia, tunggu sekejap dia akan naik balik 8.5. Sebab stepper motor akan adjust kalau ada loading masuk lagi. Okay, dia akan adjust ke 8.5, nampak tak? Okay. So stepper motor ni bagus, dia akan buat adjustment. Okay, lepas tu kita onkan hot lamp ke, double signal light ke, heat kita belakang ke, kita on dulu. Walaupun bateri akan drop sebab kereta kita tak gerak. Biasa kalau kita pandu, kita pun tak akan buat buka semua. Buka ni untuk sementara waktu, kita buat testing je. Okay, nampak TPS dia tu ada gerak sikit, nanti kita adjust balik. Okay. So far okay ya. Cantik lah. Loading semua dah buka. Okay, sebab dia manual, kita tak dapat masuk gear ya. Gear auto kita dapat masuk, tapi manual kena tekan clutch ke apa ke, nanti kita kena pandu baru tahu. Okay. So 8.5 cantik. Okay. Tutupkan apa yang tak perlu sekarang. Loading test dah okey, semua cantik. Okey, high beam tutup, lampu kecil tutup, tutup off. Alright. Cantik lah. Okey, so tapi dia punya stepper motor tu ada drop sikit. Sorry, bukan stepper motor ya. Sorry ya, TPS. TPS value ada drop sikit. Kita naikkan balik sikit lagi. Alright. Kita naikkan balik sikit lagi. Okey. Kita offkan aircon dulu baru buat adjustment. So dia on aircon, dia ada tarik sikit. Okay, kita naikkan dia punya TPS. Biasa ni kita kena check balik. Kadang-kadang kita onkan loading lah, TPS dia akan kacau sikit. So tak apa, kita naikkan lagi satu level supaya dia dapat stable dekat sebelah situ ya. Okay, kita kena buka malam tadi dua screw tu, nombor 7, lepas tu adjust tinggi sikit. Okay. Yeah, kalau si 4.5 kita naikkan lagi sikit. Okay, tinggi sangat ni, kita rendahkan. Okay. Okay, kita letak dia 664. Okay. Lepas tu dah siap, kita lock balik. Okay, dah lock 664 ya. Alright. Okay, dah lock, kita check balik dulu. Tengok dia ada lari-lari ke tak lagi. Okay, sekarang ni timing tak on aircon ya. Okay, timing tak ada on aircon. Okay, nanti kita cuba on timing tengok. Aircon on, kipas 1, kipas 2, 3, 4. Okay.
Okey, cantik lah. Dia duduk dekat sana, dia tak gerak lagi. Okey, 8.5. Cantik. Okey. Kita rem sikit. Kuatnya. Nah, tengok stable lah. Dia tak ada drop dan apa. Dia tengok dia main meter lah. Okey, kita rem dia. Sampai 3,000 RPM. Dia turun pun cantik je. Dia tak ada turun cepat, tak ada apa. Okey. So cantik eh. Okay, reading semua okey. Semua cantik. Okey, kira dah siap dah. Okey, kita pasang balik semua. Lepas tu kita pergi test drive. Alright. Okey, airbox, air filter, intake, gear hose, semua dah masuk balik, semua dah okey, cantik. Alright. So kita boleh pergi test drive. Okey, tengok ada tinggal apa-apa tak. Selalu kalau lupa tu sangat habis lah saya. Okey, boleh. Alright. Okey, kita dah pergi test drive, kita masuk sistem balik, nanti kita start. Masuk sistem. Okey, kita masuk sistem dulu, nanti kita pergi test drive. Okey. Okey, klik ni dia masuk sistem. Okey, sudah masuk. Alright, startkan kereta dulu. First kick. Cantik ah macam ni. Okay, kita onkan aircon. On aircon, dia akan duduk adjust 8.5 plus minus. Okey, lepas tu kita pusingkan power steering, tengok. Kalau kita pusing power steering sebab dia ada power steering punya power steering pump punya switch. Okey. Stepper motor akan buka. Okey, kita pusing. Kita tengok stepper motor buka ke tak. Okey. Kalau punya stepper power switch macam tak ada. Sekejap ah, saya tengok balik dulu. Wire tu tak ada masuk balik ke bang? Power steering ada power steering punya switch. Kalau kita pusing dia, dia akan on. Kalau dia tak on, maksudnya wire tak masuk ah. Okey, sekarang ni kita pusingkan power steering, tengok ni power steering switch on ke tak. Oh, ada on. Ah, nampak tak? Stepper motor akan buka 75. Dia off, dia pergi balik 70. Kita pusing meter dia on, dia 75. So stepper motor ni dia bantu banyak barang tau. So kalau macam kita masuk side parking, power steering switch ni ada pressure, kita pusing kanan kiri, so dia akan tahankan punya timing. So masuk parking mid time tak rendah sangat RPM tu. Okey, cantik. Kita so, tengok balik apa yang perlu, nanti kita pergi test drive. Okey, cantik. Alright. So, tak apa, kita test drive dulu, nanti ada apa baru inform ya. Kita dah test drive balik. So abang rasa macam mana setelah test drive balik? Okey ke tak? Okey. Okey, abang boleh lah. Okay. Alright, cantik. Okey, timing selacun. Abang boleh prank lagi dah. Oh. Thank you. Okey.